Okay, Assalamualaikum. Selamat kembali dalam rancangan Nadia Kitchen. Hari ni kita nak buat lempeng ikan. Ni resepi daripada arwah tok saya. Okay, bahan-bahan yang kena ada nak buat lempeng ikan, 500 gram gandum, 400 ml air yang kita campur dengan sedikit garam, margarin hot cair, sutir telur, satu sudu besar susu pekat. Ikan ni kita goreng, lepas tu kita nak ambil isi dia lah. Telur ni telur goreng, kita hacur-hacur macam kita buat scramble egg. Lepas tu kita pakai sutir bawang besar, sutir bawang kecil dengan sikit je halia. Kita boleh sampai duduk melekat. Kita nak buat lepeng, mula-mula kita masukkan telur, margarin, susu. Kita campur semua. Kita masuk air. Kita kacau pakai tangan. Okay, bila jadi gini, kita lehatkan, kita tutup dan lehatkan selama 15 minit. Okey, kita uli tepung biar jadi gini. Lepas tu kita rekkan dia selama 15 minit, kita lehatkan dough. Okey, kita rekkan dia. Kalau macam rek tak ada, pakai tudung buyuk pun boleh. Asal ada, asal tutup je lah benda ni. Selepas 15 minit, kita buka. Kita uli balik. Kita uli. Lepas tu tambahkan sedikit tepung. Kita uli. Lepas tu kita lihatkan 20 minit lagi. Okey, lepas tu lepas kita uli, kita lihat, kita tutup balik selama 10 minit. Okay. Kita nak tahu boleh bulatkan lagi dekat tepung ni. Kita ambil tepung ni sikit, lepas tu kita potong. Kita potong, kalau kita tengok ada bubble baru boleh bulatkan. Kalau tak ada bubble tu, maksud dia tak boleh lagi bulatkan. Kita lihat dulu. Okay, dia nampak bubble. So kita boleh bulatkan. Kan kita boleh bulatkan macam kita nak buat roti canai je dough ni. Okey, kita bulatkan, kita bulat. Lepas tu ambil margarin, kita sapu dekat yang kita bulatkan tu. Macam buat roti canai sama je. Okey, kita buat sampai dough tu habis. Okey, ni yang dah siap. Ada besar, ada kecil. Biasalah, anak nak hok kecil, ayah nak hok besar. Jadi nak bagi semua sama rata, kita buat hok kecil ada, hok besar ada. Lepas tu kita tutup dengan tudung lah. Sementara benda ni kita nak buat iti. Okey, sekarang kita nak buat iti lepeng. Mula-mula kita masukkan ikan hok kita. Benda ni kita acur. Ikan ni kita goreng, kita acur. Lepas tu masukkan telur. Masukkan bawang besar, bawang merah, halia. Masukkan sedikit garam, gula dan adun lembut. Lepas tu kita kacau je. Ok,
Okey, ni tikar hok kita siap gaul tadi. Lepas tu kita boleh je letak dalam lepeng yang kita buat tu. Okey, ni dua hok kita siap tadi. Kita canang macam nak buat roti canang lah. Saya duduk canang. Saya tengok arwah tok saya buat gini. Saya buat gini lah, tak? Okay, kita canangkan dia. Okay, lepas tu kita tabur kat inti. Lepas tabur inti, kita lipat. Okay, macam kita buat martabak. Tapi jangan kuat sangat sebab takut hangit. Kita boleh angkat ni. Ni dah masak. Masak dah. Lepas tu kita boleh angkat dia untuk kita potong. Okay, kita dah siap botol. Dah ngak.